Hai semua, selamat bertemu kembali dalam kelas Maya Sains KSSM tingkatan 4. Hari ini kita akan masuk bab baharu, bab 9 unsur dan bahan. Topik yang kita akan belajar pada hari ini ialah 9.1 alloy. Apa yang dimaksudkan dengan alloy? Alloy merujuk kepada campuran beberapa jenis logam ataupun campuran logam dan bukan logam mengikut peratusan yang tertentu. Jadi kata kuncinya di sini ialah campuran. Bukan sahaja terdiri daripada satu jenis logam, tetapi mungkin beberapa jenis logam ataupun campuran logam dan bukan logam. Lihat gambar yang tunjukkan di bawah, yang di sebelah kiri merupakan susunan bagi atom logam tulen. Nampak teratur dan disusun secara berlapis. Dan lihat pula di sebelah kanan, inilah merupakan struktur bagi alloy, di mana terdapat atom unsur asing bersama-sama dengan atom logam tulen. Proses di mana logam tulen ditukarkan menjadi alloy dinamakan sebagai proses pengalloyan. Jadi persoalannya sekarang, kenapa proses pengalloyan penting? Apa kelebihan alloy berbanding logam tulen? Jadi untuk menjawab soalan itu, kita lihat animasi yang ditunjukkan di bawah. Lihat, ini merupakan susun atur atom-atom logam tulen. Nampak teratur dan berlapis-lapis. Tetapi masalah daripada susun atur atom-atom ini ialah ianya mudah menggelongsor apabila dikenakan daya. Tapi lihat pula susun atur atom-atom dalam alloy. Memandangkan terdapat atom unsur asing yang mempunyai saiz yang berbeza dengan atom logam tulen, maka ini akan menyukarkan penggelongsoran antara lapisan atom logam tulen. Sebab itulah alloy lebih kuat dan juga lebih keras berbanding logam tulen. Sekarang kita akan lihat beberapa contoh alloy. Kita akan mulakan dulu dengan keluli. Tahukah anda bahawa keluli terdiri daripada campuran besi dan juga karbon? Dan inilah yang menjadikan keluli lebih kuat dan juga keras berbanding besi sahaja. Maka keluli digunakan untuk membina jambatan, membina bangunan, landasan kereta api dan juga badan kenderaan. Lihat pula tentang alloy pewter. Apakah komposisi dan unsur yang terdapat dalam pewter? Pewter terdiri daripada timah, kuprum dan juga antimoni, di mana pewter mempunyai 96% timah. Dan campuran ini menghasilkan pewter yang mempunyai permukaan yang berkilau dan juga tahan kakisan. Tahan kakisan di sini merujuk kepada bahan yang tidak mudah berkarat. Dan disebabkan oleh sifat-sifat inilah, maka pewter sesuai dijadikan sebagai barang perhiasan. Seterusnya, kita lihat pula tentang alloy gangsa. Alloy gangsa terdiri daripada kuprum dan juga timah. Dan campuran ini menyebabkan alloy gangsa tahan kakisan yang bermaksud tidak mudah berkarat, keras dan juga mempunyai warna yang menarik. Maka gangsa digunakan untuk membina tugu, untuk menghasilkan duit shilling dan juga pingat. Sekarang kita lihat pula tentang loyang. Apakah unsur-unsur yang terdapat dalam loyang? Kuprum sebanyak 75% dan zinc 25% merupakan unsur yang terdapat dalam loyang dan campuran ini menjadikannya lebih berkilat, kuat, mudah ditempa dan juga mempunyai warna keemasan. Mudah ditempa di sini bermaksud ianya mudah dibentuk untuk menghasilkan objek dan produk yang berlainan. Lihat gambar yang ditunjukkan di bawah. Loyang boleh digunakan untuk
menghasilkan kunci, tombol pintu maupun alat muzik seperti trumpet. Apa pula ciri-ciri dan juga kegunaan duralumin? Nama pun merupakan duralumin. Maka sudah tentu komposisi utama duralumin ialah aluminium, iaitu sebanyak 95%. Selain daripada aluminium, terdapat juga kuprum, magnesium dan juga mangan. Maka campuran inilah menghasilkan duralumin dan ciri-ciri duralumin ialah ringan, kuat dan juga tahan kakisat. Memandangkan duralumin kuat tetapi pada masa yang sama ringan, maka duralumin sesuai digunakan untuk membina badan pesawat dan juga kapal terbang. Apa pula alloy superconductor? Nama pun superconductor. Ini merujuk kepada keistimewaan dan kelebihan alloy ini berbanding alloy yang lain. Maka apakah ciri-ciri alloy superconductor? Alloy superconductor merujuk kepada bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik tetapi pada kecekapan yang tinggi tanpa rintangan. Sebab itu dinamakan sebagai conductor, iaitu kebolehannya untuk mengalirkan arus elektrik tetapi pada kecekapan yang tinggi tanpa rintangan. Dan dari situlah datangnya perkataan super. Yang kedua, alloy ini berupaya menolak medan magnet dan menyebabkan bahan superconductor terapung apabila diletakkan di atas magnet. Jadi kita akan lihat dua contoh alat yang menggunakan alloy superconductor, iaitu mesin pengimejan resonance magnetik. Jadi singkatannya ialah MRI. Ini merupakan mesin yang digunakan untuk pengimejan perubatan. Seandainya kita nak kenal pasti tentang tisu-tisu maupun tumor dan juga ketumbuhan dalam badan kita, kita boleh menggunakan mesin MRI. Jadi mesin ini menggunakan alloy superconductor seperti niobium titanium dan juga niobium timah. Lihat pula gambar yang ditunjukkan di sebelah kanan. Ini merupakan kereta api maglev, di mana mag di sini merujuk kepada magnet, lev di sini bermaksud levitation yang merujuk kepada terapung. Magnet dan terapung. Jadi kereta api ini apabila ianya bergerak, ianya terapung. Kenapa boleh terapung? Ini adalah kerana alloy superconductor digunakan untuk membuat landasan kereta api. Jadi apabila ianya terapung dan tidak bersentuhan secara langsung dengan landasan kereta api, maka ia dapat mengelakkan geseran. Sebab itulah kereta api maglev dapat bergerak dengan sangat laju dan boleh mencecah sehingga 300 km sejam.